So saya Daryl dengan Tara datang. Hai. Kita tanam pokok dalam hutan ya. Cikgu tempat apa ni? Kuala Lumpur. Ya, tu lah. Group. Kat sini kita kena pakai sarung tangan dulu. Lepas tu mereka bagi boots. Kita pakai boots. Boots dulu. Untuk keselamatan, keselamatan kita. Okay. Kita pergi ya. Kita pergi untuk tabu. Okay. Saya cakap. Cikgu Balu. Ini Cik Balu yang mengajar kita macam mana menanam. Jadi yang ni semua ni korang kena tanam. Buka apa ikan ni? Ha? Buka apa? Sekarang kita kena buang dulu batang-batang, daun-daun, ikan-ikan. Anak pokok. Anak pokok apa? Suria? Anak pokok. Ya, aku pergi dulu naik tu. Tengok pokok, tengok pokok, tengok pokok. Sangat bahagia, sangat bahagia. Oh, kita ada sangka. Marbau 70. Shit lah. Okay, very good. Dia biar keras sikit. Jadi dia tak gerak. Jangan kasi dia gerak. Semua pokok mahal ni kan? Siapa tu? Tak, ni pokok mendung. Dia ada campur-campur ni. Oh. Pokok mendung. Tapi yang ni insurnya. Anak dia dari mana? Sini lah, hutan ni lah? Eh tak. Kita ambil merata. Oh. Nah, jadi kalau cikgu pergi mana-mana, ada biji benih bawa. Ha? Kita buat. Tapi ni semua balak kan? Ini pokok mendung. Mendung. Jenis balak tu kan? Dia bukan kelas satu lah. Macam kelas tiga punya pokok lah. Yang merbau tu satu. Oh tu. Ni merbau satu. Dia bagi frame bagi eh. Saya bersama dengan Prof Ahmad. Hey. You? Look at me. Kakak nak ambil gambar. Alright. Kira.
Saya pergi MNS KL tanah pokok. Itu je. Kalau tak, jangan saya masa depan. Terima kasih.